Okey, Pak Gan, silakan. 10 minit. Terima kasih kepada Datuk Yang Dipertua atas peluang yang diberikan kepada saya untuk membahaskan satu usul yang dikemukakan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri atas satu usul undi percaya ke atas Yang Amat Berhormat Tambun sebagai Perdana Menteri yang sah yang dilantik di bawah junjung titah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong sebagai Perdana Menteri yang ke-10 Malaysia. Saya bangun untuk mengucapkan tahniah kepada beliau dan juga para ahli kabinet yang telah dilantik oleh Duli Yang Maha Mulia Tuan Yang di-Pertuan Agong. Pada masa yang sama, saya juga nak ucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang atas lantikan beliau yang di luar jangkaan akan menjadi Ketua Pembangkang. Kerana kami ingat Yang Berhormat Pago akan jadi Ketua Pembangkang. Tapi rupanya Yang Berhormat Larut pula jadi Ketua Pembangkang. Tahniah kepada beliau. Dan kami harap di sini, sekiranya telah pun dijadikan satu hakikat, terimalah realiti bahawa kerajaan yang sah sekarang adalah kerajaan perpaduan yang dititah oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Dan saya harap pihak pembangkang tidak jadi mat jenin. Jangan jadi mat jenin. Terimalah realiti. Anda adalah pembangkang, bersiap sedia untuk jadikan, mainkan peranan sebagai pembangkang. Dan janganlah berusaha untuk menjalankan beberapa tindakan peraturan provokasi ya, untuk ya, menggulingkan sebuah kerajaan yang telah pun dilantik secara sah oleh Yang di-Pertuan Agong. Bagan sebentar. Ya, Beluran. 367. Ya. Saya meneliti surat daripada Yang di-Pertuan Agong. Dia tidak menyebut dalam pelantikan Yang Berhormat Tambun. Menyebut bahawa kerajaan yang dibentuk oleh Tambun itu adalah kerajaan perpaduan. Tak ada disentuh. Ya, tetapi jangan gunakan nama Yang di-Pertuan Agong dalam perbahasan. Tak disentuh pun dalam surat pelantikan. Ya. Bagan cuma nerenit sejarah. Okey, silakan Bagan. Ya, saya hanya cakap kepada realiti, kepada fakta. Tapi apa yang jadi tengah kembangkan sekarang? Tak ada fakta pun. Kerajaan PS dan realiti. I'm on point of order Yang Berhormat. Yang Berhormat Speaker, I'm point of order. Dia menyebut nama agung kerajaan perpaduan. Yang saya katakan bahawa jangan sebut itu kerana tidak disebut oleh Yang di-Pertuan Agong bahawa kerajaan ini adalah kerajaan perpaduan. Saya nak sambung sikit. Saya rujuk kepada usul. Tuan Di-Pertua. Yang Berhormat, saya harap bacalah kepada usul. Usul yang dikemukakan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri ialah kerajaan perpaduan dengan parti-parti politik utama negara termasuk ahli parlimen. Ya, tetapi kalau anda pertikaikan 367 Yang Berhormat, tak boleh. Ya. Mana boleh? Tak boleh. Kalau jangan Tambun. Tak menyebut kerajaan perpaduan. Okay, teruskan Bagan, jangan masukkan perkataan yang telah pun disebutkan tadi. Silakan, teruskan. Tuan Di-Pertua. Masalah dengan pembangkang. Terima kasih Yang Mahu Speaker. Saya minta penjelasan pembangkang. Dia lupa sejarah. Ya. Lupa sejarah, lupa daratan. Okey, saya Tuan Di-Pertua, saya nak minta penjelasan. Itu bukanlah perkara fakta yang berlaku. Minta penjelasan ini. Penjelasan kena bagi Bagan. Bagan setuju nak bagi saya kepada Pendang. Saya tak bagi. Bagilah. Tadi Ketua Pembangkang tak bagi. Pendang duduk. Kita tak bagi jalan. Pendang duduk. Pendang. Pendang. Duduk. Pendang duduk. Kerajaan Pendang. Pendang duduk. Pendang. Pendang. Jangan kurang. Pendang duduk. Pendang. Pendang duduk. Pendang. Pendang. Pendang duduk. Pendang. Pendang. Pendang duduk. Kalau you bagi tahu which country Pendang bagi tahu negara kerajaan perpaduan mana yang mana? Meletakkan ada pembangkang termasuk Israel dan juga Zimbabwe. You check. Say if you don't know. Okey, Pendang ini floor. Bagi tahu kerajaan perpaduan tanpa pembangkang. Kalau tak tahu jangan sebut. Kita tak mau guna kerajaan perpaduan. Kerajaan gabungan. Kerajaan campuran. Tak apa, Pendang. Ini bukan perpaduan. Please ini ignore. Floor. Ini floor Bagan. Bagan nak bagi Pendang. Tahu peraturan masyarakat. Tak betul. Dia tak...